awak semua cerita lah lagi tu. Abu ke cuto hiya. Ita hal tu aku cuto. Ara abu atau disom dulur tu hiya. Pharma ID tu cek kena. Jaksi kuah surkar buru me tu hiya. Ar abu kahuru kuman cias ya. Una pharma ID hotte tu abu. Tik dam tu pun akhirin dah ya. Apa naya? Bunga buru tu mana bunga buru ikan? Sampai doktor orang hancur lah lagi kan? Doktor tu memang ajar makna rancu. Lepas nak coba, acik tu juga nak coba. Di bila itu? Atau tiada malah boh. Cet bin lo kono kena mana tu? Nui, mana din kon? Turun na ancam pencah cerong bayar. Nua malah tu, bayar doko. Cet pun mana bayar ko? Binti, tu tu disom kon dah datuk ko kahaja kena joharnya aku ni. Indah aturan orang itu jahat par dalam itu. Oh, ini aku mah apa yang kari call? Apa itu? Aburin munga buru ar jati santara khial do mina. Apa itu bisti le sikit bisti ket piat to? Aku mana ardo cet jati peris kudu bape kupuli le na. Salah kumpul dojet yang mana? Mabir buru salah alat segai dojet.